Saya Domina Junior anak Agustin Kuas bernombor metrik DA19110465. Kali ini saya akan membicarakan berkenaan dengan isu Sarawak selepas merdeka dalam Malaysia. Ha, mari kita tengok. Kini, Sarawak merupakan sebuah negeri yang indah kerana kemajuan prasarananya bukan sahaja memberikan keselesaan dalam keperluan kebendaan, bahkan kebanggaan kepada segenap lapisan dan kumpulan rakyatnya. Kebanggaan rakyat juga ditujukan kepada pemimpin-pemimpin yang berkaliber dan berpandangan jauh dalam mentadbirkan Sarawak dari titik berkerajaan sendiri sepenuhnya pada 19 September 1963. Kini sudah genap 58 tahun Sarawak bersama Malaysia yang memberi satu makna yang tidak ternilai kerana kehidupan rakyat yang merdeka bukan hanya selamat daripada penindasan penjajah tetapi bebas daripada belenggu kemunduran. Rakyat dan negeri Sarawak ini sudah makmur, sudah berjaya dan berkemampuan untuk berdiri kukuh dalam dan mengatasi negeri lain maupun standing dengan negara lain. Justru di sini saya membawa pada anda apakah isu yang wujud dari tahun 1963 sehingga kini dan yang akan saya terangkan terusnya. Isu yang pertama yang wujud dari tahun 1963 sehingga 2021 yang pertama yang kita lihat yaitu berhubung jawatan gubernur atau yang dipertua negeri Sarawak pada menjelang hari pembentukan Malaysia. Dominasi kaum Dayak dalam Perikatan Sarawak yang membentuk Kerajaan Sarawak yang pertama telah menimbulkan cadangan temenggung juga daripada kaum Dayak untuk menjawat jawatan gubernur Sarawak yang pertama. Perdana Menteri Malaysia pada ketika itu Tunku Rahman Putra walau bagaimanapun telah membantah cadangan itu, sebaliknya mengesyorkan jawatan itu diberikan kepada kaum Melayu atau kaum Melanau Islam. Walaupun timbul rasa kurang senang dalam kalangan kaum Dayak, tetapi mereka menerima baik pelantikan Dato' Abang Haji Openg menjadi Gubernur Sarawak yang pertama. Isu yang kedua, iaitu berhubung usul reformasi Undang-Undang Tanah Baharu oleh Ketua Menteri Stephen Kalumningkan pada tahun 1965. Reformasi ini melibatkan tanah di bawah klasifikasi tanah hak adat pribumi yang mewajibkan kaum pribumi untuk mendapatkan status pemilikan penuh ke tanah adat mereka, juga memberi lebih kebebasan kepada kaum pribumi untuk menjual tanah mereka kepada sesiapa sahaja termasuk kaum bukan pribumi. Oleh kerana menyadari reformasi undang-undang tanah tersebut akan memberi kesan negatif ke atas kaum pribumi, maka kerajaan pusat telah campur tangan sehingga rang undang-undang tanah tersebut telah dihapuskan serta-merta. Isu yang ketiga ialah berhubung penggantian pegawai ekspatriat British dalam perkhidmatan awam. Hal ini kerana timbul perbezaan pendirian di antara Kerajaan Sarawak pimpinan Stephen Kalumningkan dan Kerajaan Pusat. Kerajaan Sarawak memikirkan keperluan sumber tenaga kerja anak Sarawak yang berpendidikan dan terlatih dalam bidang yang diperlukan seperti guru, doktor, jururawat, jurutera dan sebagainya. Justru itu, Kerajaan Sarawak ingin meneruskan perkhidmatan pegawai ekspatriat British sehingga ada anak Sarawak yang layak menjawat jawatan yang diperlukan itu. Namun, Kerajaan Pusat berhasrat untuk mengisi jawatan awam di Sarawak dengan pegawai dari Malaya. Seterusnya, isu yang keempat. Apa itu isu yang keempat? Iaitu berhubung pelaksanaan bahasa kebangsaan, iaitu bahasa Melayu di Sarawak. Kerajaan Pusat mahu agar penggunaan bahasa kebangsaan dipercepatkan di Sarawak dengan alasan perpaduan nasional. Pentadbiran Stephen Kalumningkan walau bagaimanapun telah membantah berasaskan syarat yang telah ditetapkan dalam Akta Malaysia 1963 Seksyen 61 bahawa Sarawak mempunyai pilihan untuk menangguhkan pelaksanaan bahasa kebangsaan mengikut kehendaknya sendiri. Kemudiannya kita tengok apa itu isu yang kelima, iaitu berhubung undi tidak percaya terhadap Ketua Menteri Sarawak iaitu Stephen Kalumningkan, ekoran campur tangan Kerajaan Pusat dalam isu reformasi Undang-Undang Tanah, penggantian pegawai British dan juga pelaksanaan bahasa kebangsaan. Stephen Kalumningkan telah mempersoalkan tindakan Kerajaan Pusat mencampuri urusan dalam negeri Sarawak. Justru itu, beliau mengesyorkan agar langkah mengkaji semula status Sarawak dalam Malaysia melalui pilihan raya. Hal ini tidak disenangi oleh Kerajaan Pusat sehingga Perdana Menteri Tunku Rahman Putra mengambil langkah untuk memecatkan Cik Stephen Kalumningkan. Seramai 25 ahli Majlis Negeri Sarawak telah memberikan undi tidak percaya terhadap Stephen Kalumningkan pada 23 September 1966. Dengan demikian, Gabenor Sarawak telah memecatkan Stephen Kalumningkan dan melantik penghulu Tawis Lee menjadi Ketua Menteri Sarawak yang baharu.
isu yang ke-6, yaitu berhubung hak sumber petroleum pada era pentadbiran Ketua Menteri Sarawak ketiga, yaitu Abdul Rahman Yaakob. Order in Council 1994 telah menetapkan sempadan negeri Sarawak sehingga ke Pelantar Benua. Ini bermakna hak negeri Sarawak ke atas sumber minyak di darat dan laut termasuk di Pelantar Benua. Kerajaan pusat telah menubuhkan Ordinan Darurat No. 7 pada tahun 1969, yaitu kawasan sempadan negeri di Malaya dihadkan sejauh 3 nautika saja dan selebihnya merupakan hak kerajaan pusat. Kerajaan pusat hendak menggunakan ordinan tersebut ke atas Sarawak dan Sabah melalui pindaan Ordinan Darurat No. 10 yang diluluskan pada 3 November 1969. Pindaan tersebut memperluaskan Akta Pelantar Benua 1966 dan Akta Pelombongan Petroleum 1966 ke atas Sarawak dan Sabah. Oleh sebab itu, Kerajaan Sarawak berhasrat untuk mengemukakan isu ini ke muka pengadilan. Walau bagaimanapun, selepas pertemuan di antara Abdul Rahman Yaakob dan Perdana Menteri Tun Abdul Razak Hussein pada tahun 1974, isu hak sumber minyak dan gas ini telah terlerai dengan persetujuan 5% royalti kepada Sarawak. Persetujuan ini dimaktubkan melalui Akta Kemajuan Petroleum 1974 yang diluluskan oleh Parlimen pada 1 Oktober 1974, iaitu menyerah hak petroleum keseluruhannya kepada Petronas, iaitu syarikat milik kerajaan pusat. Penyerahan ini adalah muktamad atau tidak boleh ditarik balik. Kesimpulannya di sini, dalam tempoh 58 tahun bersama Malaysia, Kerajaan Sarawak telah menempuh pelbagai isu dan cabaran ke arah mencapai sebuah masyarakat dan negeri Sarawak yang besar, membangun dalam berbagai bidang kesejahteraan. Nikmat sebuah kemerdekaan bersama Malaysia tidak dapat dipekerjakan oleh rakyat Sarawak, kerana tanpa isu dan cabaran, rakyat dan negeri Sarawak tidak mungkin mencapai.